good. That's good. So can we go up side? My room. Yeah. For what? Tular di media sosial perkongsian video seorang influencer bernama Zidin Aziz yang diganggu ketika berada di Mekah. Dalam rakaman itu, Zidin dilihat sedang duduk di lobi hotel sebelum didekati seorang lelaki. Lelaki berkenaan menegurnya dan bertanya adakah dia berseorangan. Kata Zidin, dia menginap bersama ibunya namun ibunya masih belum pulang. Tiba-tiba lelaki berkenaan cuba nasib mengajak Zidin untuk naik ke bilik. Anak kepada arwah Aziz Desa, Zidin kemudian bertanya sama ada lelaki berkenaan mahu melakukan perkara tidak senonoh. Lelaki itu jujur menjawab ya dan Zidin dengan tegas menolak menyatakan dia tidak mahu berada dalam golongan dimurkai Allah Subhanahu Wa Taala. Are you gay? Do you want to sleep with me? So you live alone in your room? No, bersama ibu saya. With my mom. Ah. She come back or stay in haram? Haram. My mom? Yeah, she has not written yet. Good. That's good. So can we go up side? My room? Yeah. For what? Untuk apa? What do you actually want from me? What do you think? I mean. Tak, saya tak tahu sebab saya bukan ahli sihir. I don't know because I'm not magician. Yes, you are. Sorry, to the point. Are you gay? Actually, do you want to sleep with me? Yes. So if that your attention, please just keep it in your pen. Also, this, I understand. I don't want to be among. Sorry for that. You. Angry or... Tolong tinggalkan saya tidak mahu dalam perbualan ini lagi. In English? Please leave me, I don't want to be a flowery. Okay. Yeah. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. May Allah bless you. Dia buat sentuh-sentuh saya. Dia sentuh-sentuh tangan.